Okay, hari ni saya nak tunjukkan cara masak ayam biryani masala. Okay, so untuk resipi ni kita perlukan kentang. Saya gunakan tomato cherry, kalau nak gunakan tomato biasa pun boleh. Cili padi dalam 5 hingga 6. Bawang merah, ini cili hijau besar. Saya gunakan rempah biryani mani. Okey, dalam rempah ni inilah bahan-bahan yang digunakan. Jadi saya tak gunakan bahan-bahan tumisan ya. Seperti jintan ke, cili kering ke, kayu manis saya tak guna sebab semua dah ada, semua dah ada dalam rempah biryani ni. Satu ekor ayam. Dan saya gunakan sedikit garlic powder brand Hexa dalam satu sudu kecil. Okay, saya guna minyak sapi. Kalau nak guna minyak biasa pun boleh. Minyak sapi lagi wangi ya. Sapi dah cair, saya masukkan cili. Dan bawang. Saya tumis ni untuk seketika ya. Selepas 1 hingga 2 minit kita akan masukkan rempah biryani. Okey, saya guna rempah biryani mani ya. Dua sudu besar rempah biryani. Kita tumis untuk seketika. Okay, kalau ayam kecil, kita boleh kurangkan rempah biryani. Kalau ayam besar, kita agak-agak lah boleh tambah serbuk biryani ni. Okay, ni adalah serbuk bawang putih. Saya dah campur dengan air. Sekarang kita akan masukkan ayam. Thank you.
Okey, sekarang kita masukkan tomato. Kita masukkan kentang dan kita akan masukkan sedikit air ya. Okay, sekarang kita biarkan kentang dan ayam masak. Kita biarkan selama 5 hingga 8 minit. Okay, time tengah mendidih macam ni, kita masukkan 1 sudu serbuk cili kering. Kita masukkan garam secukup rasa. Okay, sekarang kita masukkan sedikit daun ketumbar. Kita tunggu sehingga kentang masak. Kentang kena empuk dulu. Ayam pun kena masak. Ini adalah resipi kari pekat ya. Jadi kita kena tunggu juga untuk kari ni memekat dan sejat. Selepas kuah kari dah memekat, kita masukkan sedikit santan. Okay, selepas kita masukkan santan, kita tunggu sekejap lagi untuk kentang dan ayam masak. Okay, dah siap ayam masak biryani masala. Okay, saya tutup api.
Okay, resipi ni memang sangat sesuai untuk dimakan bersama nasi panas, nasi minyak, nasi biryani. Boleh juga dimakan bersama roti, roti canai, chapati dan sebagainya. Roti Arab pun sesuai juga untuk dimakan bersama resipi ini.